Turun, babi kau, usai kau, angkat tangan kau, keluar kau, keluar, keluar kancing, keluar kancing, hei, hei, turun, keluar, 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 jarak, jarak, mati kau belum, sudah mati kau belum, keluar kau, keluar kau, keluar kau, macam-macam kau, turun kau, di dulu, keluar, kawannya, kawannya, kawannya. Keluar, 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 keluar ini, keluar, buka, kau mati kau, tapi mati kau. Bang, BB ada yang dari bang? Udah, tuh, ada satu plastik hitam lagi bang, jatuh anda. Iya. Woi, yang jatuh tadi plastik hitam mana aja? Gar, yang jatuh tadi udah ada gar? Tembak, tembak.